Assalamualaikum everybody and welcome back to Bastion. Kita sambung kembali. Aku dah farming sikit. Dah ada dua trials yang aku dah lepaskan. Satu trial yang aku dah lepaskan adalah, jap kita bagi tahu dulu. Memang rupanya orang banyak guna rule ni untuk speed run. Pasal dia lagi laju. Okay. So aku dah berserker, aku dah dapat yang apa tu arrow tarik lama tu dengan yang trigger yang macam shotgun, macam pistol, machine gun tu pun aku dah buat juga. Seksa gila. Yang ni lagi teruk. Kalau aku nak kasih example, nanti aku cuba buat. Tapi memang betul-betul susah nak buat lah. But still, aku masih tak faham macam mana nak guna katana punya proving ground ni. Aku tak faham macam mana nak buat. Tak apalah, macam mana pun kita akan cari core hari ni. Dan yeah, here we go. Yang mana ada tulis bintang-bintang ataupun yang dah siap tu. There's only one way to cinder brick fort. Holy shit. The hard way. Okay, so mana yang bintang dah ada tu, itu maksudnya dia okay, kita orang dah buat. Dan kita tak boleh buat balik. Benda sure, tu kalau dah siap-siap. City marshals may be gone. But now the fort's crawling with windbags. Wham! Kids ready for the windbags this time. Apa-apa tak belakang ni? Duit aku, duit tak cukup lah shit. Aku memang perlukan duit. The windbags ain't so lucky. Tapi selepas aku yang guna proving grounds tu, aku dah macam reti sikit macam mana nak betul nak gunalah semua item-item ni. Macam shield ni aku tak pernah guna sebelum ni, tapi rupanya dia boleh stunkan enemy. So that's quite they've been left to freeze, quite good. Or starve, or face the kid. Jadi boom, alah tak jadi. 3, 2, boom, alah tak jadi. 1, tang, alah. Aku cuba gunakan ilmu aku tu. Boom, alah. Wow, dia kejar. Okay, never mind. Ni bukannya aku testing dulu. Wow. Okay, the windbags, okay. Young and old, keep fighting for the fort. Okay. Oh my god! Kira-kira kena mampus. Sepatutnya aku tadi aku tukar. Aku tukar ini dengan machine gun biasa. Eh, machine gun. Aku nak tukar machine gun dengan pistol, apa tu, arrow biasa. Oh. Okay, ini dah start susah. At least the marshals left the kid a parting gift. How many? What's good? The windbags just killed. Whoa! It's a shotgun. Clean through their greasy hides. Oh my god, that's really, really OP. Whoa! That's really OP. Eh, minta maaf untuk 4 episod sebelum ni. Aku baru edit 5 episod. All I want is a warm place to stay and a decent meal. Aku ada edit video 5 episod sebelum ni. Oh no, aku. The calamity drove the windbags topside. Aku punya brightness aku tak salah. Wound up here in this very fort. So ni aku betulkan sikit brightness aku. Aku adjust sikit everything. Suara pun aku rasa macam aku mesti slow sikit. So itu pun aku dah adjustkan jugalah. Could have been minding the business underground like in the old days. Oh. Ada satu. Okay, jauh sangat ni shotgun.
Oh no! Windbags can't use the martial supplies, but the kids sure can. Aku tak ada yang untuk shotgun ni, tapi aku akan ambil mirror shield lah. Ke ataupun hammer. We'll win. Baik. And aku tengok respon daripada orang-orang yang tengok video ni pun. Cinderbrick gave him enough heat and metal to munch on for a while. Well, the fort ain't theirs by right. Can't blame them for wanting it, though. So many of those sorry things hold. Ramai orang suka juga game ni dan aku rasa bersyukur jugaklah korang suka pasal game ni untuk aku. Aku rasa aku akan bosan lama-lama, tapi untuk sekarang ni aku still suka cerita dia. Dengan jalan cerita ni aku memang suka sekarang ni lah. Tapi susah sikit untuk aku nak commentate pasal orang tu pun banyak bercakap dan aku suka dia bercakap. Ayat dia, dia suka macam mengolok apa tu player. Oh, shotgun dengan hammer satu boleh bunuh dorang. Aku baru tahu. Sebab sekarang aku perlukan nyawa je sekarang ni. Oh, thank you. Okay, ni aku boleh reflect balik. Boom. Nice. Oh no, tak tepat. Oh no. Good. Right. Kau tahu tak, masa tu aku tengah main siapa yang ikut Twitter aku, dia akan tahu aku, apa update-update aku buat untuk YouTube ke, untuk apa ke, everything lah dia akan tahu. Sekarang ni aku tengah gila main game Super Mario. Semua Super Mario, Super Mario aku tengah gila. Sekarang ni aku tengah main the new Super Mario kat Nintendo DS, Nintendo 64 lah. The fuck? Whoa! Kids blasting everything in sight with that newfangled musket. See, I told you, narrator suka ngulut apa aku buat. Dia nampak aku banyak guna. Security's playing gone haywire. Windbags gummed up the works. Whoa. Oh no. Sebaiklah aku tak kena kumpul ammo. Yep, lagu favorite aku. Ada orang cakap aku racist pasal lagu ni macam lagu India. Kau yang racist cakap lagu ni macam lagu India. Aku dengar okey. And aku tak beli benda ni pasal dia orang cakap ada banyak bug dengan lagu Steam untuk bawa ke phone. So sadly aku tak boleh guna lah. Tapi aku dah download lah semua benda MP3 ya. Sekejap aku. Oh, kalau lah aku boleh upgrade dia punya reload shot ni, reload speed dia. Memang best sikit lah. And hari ni sebenarnya kalau kau tengok audio dia macam pelik sikit, pasal aku nak cuba eksperimenkan dengan setting-setting audio baru. Pasal macam aku cakap lah, aku record 5 episod, 5 episod tu rasa macam suara dia sedikit slow. Walaupun aku edit balik, aku amplify pun dia lagi slow. Okay, good. They trapped the kid in the middle of the fort's parade grounds. Oh no. Okay.
sini aku boleh reflect kembali. Nice. Do it. Then they bring out Glutus and Glandon. Holy and shit! All scumbag uncles. They got something to gain, and only their sorry hides to lose. Oh no! Oh, aku tak minum dua. Kid takes down Glutus. Or maybe it was Glandon. The other big fella soon joins his brother, wherever they are now. Dengar tak? Kau tak kenapa dia cakap tu? Pasal tadi aku tak bunuh diorang, tapi dia mati sendiri. So, tu cakap, dia... The windbags finally get the message. Dia ikut join abang dia walaupun mana dia berada, pasal dia jatuh kat bawah. Okay, sebelum tu aku... Whoop. Okay. Give me all your money. Okay, good. Oh, wow, so much money. So much money. I need your money. Semua kami ni. Tapi just jalan-jalan je. Api masih tenang sikit. Whoop, sebelum aku jatuh. So... Ya, dia pula. Ambil item dia kasih. Yang ni adalah Marshall Bridge. Kid used to dream of getting a Marshall's badge, but not like this. Marshall, the Skyway is a welcome sight after all that. Okay. Tapi kalau dengan apa tu and microphone set. Nothing left for nobody down at Cinderbrook Fort. Oh. Sorry, bahasa aku macam sekarang ni microphone aku dah naikkan sikit dan kid aku rasa ditangkap. Kid just as old telling me about his own journey to the city. The marshals seem like good men, he says. They treated him with dignity. Zolf brought his antique smoking pipe all the way from the terminals. Okay. Seems the only thing the Calamity saved for Zolf was his smoking pipe. Shishaka vape. Poor kid collapses after just one drag. So aku mati ke? The past. Only good thing ever come out of the past is history. Okay, so kita akan sambung episod ni ke minggu depan. Episod seterusnya pasal aku rasa dia isyak sisa tu ada something dadah ke apa, aku tak tahulah. So kita akan sambung esok episod akan datang. Aku tak tahu bila lagi episod baru nak keluar. So I will see you guys in the next episode. Assalamualaikum. And like I say, minta maaf kali ni audio ni macam pelik sikit pasal aku tak pakai headset, aku pakai speaker. Baru perasan. Yeah. So, assalamualaikum.